Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, saya Cikgu Nur Muhammad. Okey, tutorial kali ini cikgu akan ajar tentang voltaic cell . Tajuk kita kali ini ialah voltaic cell. Okey. Jadi sebelum tu pelajar perlu tahu dalam voltaic cell ni apa yang kena ada. Pertama, voltaic cell ni mesti ada voltmeter. Okey. Kedua, voltaic cell ni dia ada voltmeter. Yang kedua, dia mesti ada dua elektrod yang berbeza. Maksudnya kalau elektrod A itu copper, elektrod B adalah zinc. Okey, ni elektrod B adalah zinc. Okey, elektrod A adalah copper. Di mana okey, copper ni pula akan direndam di dalam electrolyte, iaitu copper to sulfate ataupun mana-mana aqueous solution lah . Okey, jadi di sini clue ni adalah kita tak menggunakan bateri, kita menggunakan voltmeter. Selain benda voltmeter, kita juga boleh guna galvanometer. Galvanometer. Voltmeter, itulah, to show the voltmeter reading ataupun voltage. Galvanometer to show the flow of electron. Okay, so how to explain the process of electrolysis involve voltaic cell . Okey, yang pertama apa yang pelajar perlu tahu? Yang pertama sekali adalah kita tengok dahulu dia punya electrolyte. Electrode. Ada dua jenis electrode, and which electrode is higher in electrochemical series. Jadi dalam electrochemical series, zinc yang paling tinggi. Okey. Take note dekat sini. Okey, zinc is higher than copper in electrochemical series. Okey, take note. Kalau higher maksudnya easier to donate electron. Okey. Easier to donate electron. Okey. Okey. So kalau easier to donate electron, apa yang berlaku? Zinc inilah yang akan donate electron. Dia akan donate electron. Okey, dan kalau lalu kat voltmeter, elektron akan pergi ke copper. Dan perlu diingat, copper tadi dia tidak gain elektron . Dia hanya dilalui oleh elektron. Okey, apabila zinc donate elektron, automatically zinc akan jadi negative terminal, and copper automatically will become positive terminal. Okey. Dan nombor dua, apa yang berlaku? Okey, apabila zinc donate sahaja elektron, maka zinc akan berubah menjadi ion. Okey, dia akan berubah jadi ion. So ini namanya ialah zinc atom will ionize to zinc ion and release electron. Okey, inilah yang berlaku kepada zinc. Ionize means zinc ni lama-lama dia akan dia akan menipis. Sebab apa dia ionize? Dia jadi zinc 2 plus ion. Bila nampak zinc 2 plus ion ni, maksudnya dia berada di dalam electrolyte. Okey, kita tengok pula cerita di sebelah positif terminal. Elektron dia masuk ke dalam copper, tapi bukan copper yang gain elektron. Yang gain elektron ialah nombor 3, ion di dalam electrolyte. Siapa dia? Ada 4, kita dah belajar. Okey, 2 anion dan 2 kation. Okey. Lagi sekali pelajar perlu tahu bahawa anion cannot gain electron. Okey, dia cannot gain electron sebab dia dah reach dengan electron. Sebab tu charge dia negatif. Maksudnya electron lebih banyak daripada proton. So dua benda ni yang boleh gain elektron, can gain elektron. Tapi siapa? Okay, ion yang akan gain elektron ialah Cu2+. Cu2+ akan gain elektron. Kenapa Cu2+? Because Cu2+ is lower than hydrogen ion in electrochemical series. Okay, take note dekat sini. Kenapa copper yang gain? Okay, because Cu2+ ion is lower than hydrogen ion in electrochemical series. Okay, kalau higher, easier donate electron. So kalau semakin ke bawah,
okay, become difficult to donate electron. Jadi bila difficult donate electron, siapa yang lagi difficult? Copper to ion yang lagi difficult to donate electron, ya. Okey, ingat. So bila copper, bila ion gain electron, dia akan jadi satu lagi ni, ingat. Okay, when ion gain electron, it become atom or molecule. Depends kepada substance apalah. Kalau metal akan jadi atom. Okay. So apa yang berlaku lama kelamaan Cu2+ kat dalam ni dia akan attracted to electrode. Dia akan attracted. Dan lama-lama elektrod tadi akan menebal, eh. Okey, menebal. Maksudnya apa yang terbentuk di situ? Okey, yang terbentuk di situ ialah copper, eh. Warna ni adalah brown solid depositor. Ataupun bahasa Melayunya terenam. Kalau zinc nampak saja ion, maksudnya zinc plate dissolve, eh. Okay, dissolve. Itulah yang berlaku. Okay, jadi cikgu rasa inilah penerangan yang buat kali pertama lah tentang voltaic cell, eh, proses apa yang berlaku. Okay, terima kasih.